Selamat pagi murid-murid, saya Cikgu T. Hari ini kita lihat buku teks Bahasa Melayu tahun 1 muka surat 122. Dengar dan tutur. Okey, jangan memakan kepenuh. Sebelum Cikgu T memulakan pengajaran pada hari ini, mari kita keluarkan buku teks dan letak di atas meja. Okey. Okey, buku teks 122, tajuknya Indahnya Alam. Indah 就是 很美妙. Okey, alam 的就是 环境. Indahnya Alam maksudnya ialah 环境呢 真美妙, 或者是 环境真美丽. Dengar dan tutur. Dengar 就是 听, tutur 就是 说. 那这边有图画一个 Pakcik ini dia sedang buat aksi apa? Okey, aksi dengar, tengok. Nama bertutur ni justru yang keren saya suara. Cuma cakap bercakap, orang kita suara bertutur suara. Okey, ceriakan halaman rumah. Ada isu justru suara mewa. Mewa apa? Halaman rumah. Rumah adalah rumah kita. Nama halaman rumah ni justru rumah kita. Ting yuan. 庭院又是什么东西呢? 庭院可以说是屋子的空地, 有些人的屋子旁边有空地, 有些人的屋子前面或者屋子后面呢, 有空地, 那个空地呢, 也叫做 halaman rumah. Ceritakan halaman rumah 就是把屋子的庭院呢, 美化, 就是可能种树啦, 种花啦, 来弄给它美观. Dengar dan tutur 就是听和说. 那么听和说 通常都是有两个人 或者更多人. 那这个课本呢 有两个人. 第一个人就是这个, 这个就是妈妈. OK, 妈妈说什么呢? Xinling, mari tolong ibu tanam pokok bunga. 妈妈呢 她说来帮 Xinling 来帮妈妈种花. Pokok bunga 虽然是有pokok, 可是呢, pokok bunga 在这里呢, 是说花. 那么, 身为, 一个女儿哦, Xinling 是她的女儿, Xinling 应该要跟妈妈讲什么? OK, 我们要有礼貌, 对不对? 妈妈讲, 帮我做东西, 应该说是的, 或者是好的妈妈, 对吗? Xinling呢, 她就说, 把A啦, 或者是E啊, 我们回答, 老师的要求或者是父母亲的要求呢, 我们都可以说 baiklah 或者是 ya. OK, Xinling 说 baiklah ibu, 是的, 妈妈, 好的, 妈妈, ibu hendak tanam pokok apa? Xinling 又在问妈妈了, ibu hendak tanam pokok bunga apa? 妈妈要种什么花? OK, 当Xinling他问妈妈要种什么花, 那么妈妈应该要回答他，对不对？ 那么妈妈呢, OK, 她应该说, Ibu hendak tanam pokok bunga matahari. 什么是 tanam pokok bunga matahari? Matahari 是太阳, 所以bunga matahari 就是太阳花, 妈妈要种太阳花. OK, 妈妈又说, tolong ambilkan sudut tangan. Tolong 就是帮忙, 帮忙拿 sudut tangan. Sudut tangan 是 帮忙拿手铲, 手铲就是一个 这个图画就挖泥土的工具, 专门用来挖泥土的. 那么Xinling听到妈妈说 tolong ambilkan sudut tangan, 妈妈就很恼, 她就说 ya ibu, 是的妈妈, 然后saya 后面有一个嘴巴, 那么妈妈叫你帮忙拿手铲, 你就会说 是的妈妈, 我会帮你拿手铲, 对吗? 那么应该这样子说, saya akan ambilkan sudut tangan untuk ibu. Okay, 我会帮妈妈拿
手铲，我会拿手铲给妈妈。啊，这个就是我们啊回答人的方法。人家叫我们做事，我们用 baela 水，然后后面说出他的要求。OK， 那么我们明白了过后呢 ，mari kita lihat buku aktiviti muka surat 55。啊，作业哈、哦、，indahnya alam 就是 indahnya 有 nya 呢，就是真哦，真美妙啊 ，alam 是环境啊，我们的环境真美妙。OK， sebelum kita mulakan kerja， 啊 ，kita mesti perlu baca arahan， 我们必须要先读它的指示，不然我们不知道那我们要做些什么东西。Nah, arahannya ialah lengkapkan dialog dengan respon yang sesuai. Lengkapkan dialog 就是呢，把那个对白呢，做好或者是把它填好 ，OK? Dengan respon yang sesuai 就是用适合的回应啊，我们要填哦，要用手写的哦。OK, di sini ada dua orang, Cikgu Chin dan Wei Han.Okay, Cikgu Chin kata, Wei Han, mari tolong Cikgu. Wei Han, 来帮老师。那你身为Wei Han的时候呢，你应该要怎样回答老师呢？啊，刚才Cikgu Day有说了，你可以用Baiklah, Cikgu Chin, 或者是你可以用Ya, Cikgu Chin. Okay? 啊，Cikgu Chin说mari tolong Cikgu, 他就说saya akan menolong Cikgu, 前面加一个Baiklah, Cikgu Chin.Saya akan menolong cikgu. 我将会帮老师。OK? 那第二 Cikgu Chin 又说了 Wei Han, tolong bawa anak-anak pokok hiasan itu ke sini. Wei Han, bang mang na 那些装饰树的幼苗来这里。Pokok hiasan 是装饰的树，装饰呢就是放在那边啊，可以摆美的。OK， 所以威汉呢啊，老师问要求他做事了，威汉应该说呀，这个 OK， 后面要加一个 tolong saya akan OK， tolong bawa anak-anak 就是帮忙拿树苗来这里，所以我们可以说 ，Ya cikgu, saya akan tolong bawa anak-anak pokok hiasan itu ke sini。啊，后面一定要写回去哦。我会帮忙老师拿那些树苗来这里。啊，不要只是写一个 Ya cikgu 就好了哈、哦，这样句子呢不完整。我们要写完整的，要把事情做好。那最后一个呢，结果Chin又说cuci tangan selepas kerja selesai、啊、把工作做完后要洗手。那么伟汉听了老师的、指示呢，伟汉应该说 baiklah cikgu， 是的老师，那后面加多一句，老师叫他洗手嘛，他应该说 saya akan 做什么，对不对？ saya akanCuci tangan selepas kerja selesai。 啊，今天的我们学习怎样、回答人家的要求。 OK， 有两个技巧、啊、要记得我们要用 baiklah 谁谁谁在后面，或者是 ya 谁谁谁在后面，然后呢把他的要求呢写回去，那这个回答方式呢就没错了。OK, baik. Kerja rumah untuk hari ini ialah buku aktiviti muka surat 55. OK, sekian, terima kasih. Nah, cikgu Day 的 video 呢、希望你们先看一遍才做你们的作业好吗？你们的作业如果是一边看一边写的话，你们就没办法练习。OK， 结果就希望呢你们先看完 video 了过后呢，把 video 关掉，然后你们再自己做练习哦。那么你们要看回答案呢才重播结果对的 video， 这样子呢才可以帮助到你们学习，好不好？啊，你们加油，
Sekian, terima kasih. Bye bye.